kita nak FAP sikit, kita nak main helikopter. Tahun yang pusing tu. Pusing. Dia 10 kali. Ha. Pergi ambil penalti lepas tu. Tenang. Kita nak tengok macam mana Drunken Master ambil penalti. Okey. Kita saksikan. Okey, penalti helikopter. Jom. 1 2 3. 1. 3 laju im. 4 laju im. 5 laju. 6 laju im. 7. 8 laju im. Laju lagi lah. Ah, itu dia. Ah, bola mesti.